Lebih 147 bilion ringgit dijangka diperoleh hasil kemasukan 35.6 juta pelancong sempena tahun kepengerusian My ASEAN tahun hadapan dan tahun melawat Malaysia 2026. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Wilayah Persekutuan Zaliha Mustafa berkata, ke arah itu usaha penjanaan semula dan pembaharuan perlu dilakukan untuk mengukuhkan lagi kedudukan Kuala Lumpur sebagai pemain utama ekonomi global. Untuk kita memastikan ya bahawa Kuala Lumpur ini kekal sebagai satu bandar raya yang menjadi tumpuan kepada pengunjung sama ada domestik atau antarabangsa. Dari sudut kita nak mengekalkan budaya Malaysia di sini. Beliau berkata demikian selepas merasmikan pelancaran program Geran Kreatif KL di Ibu Negara.